ganon. Jumpa lah dalam. Osama di situ. Rumah chances tu. Defender le ramro. Kotak dia atau barang bukan. Gol gol. Ipsika. Boleh balap bal bangun tu. Dor si tak sempat mila sahaja. Allah tu. Abah aku bos unyel le. Tukar last le. Kuna bani rock. Hendi time masuk ke dah tu. Kita ada aku hendi. Kita masuk ke dah tu. Masuk. Kalau log kita mana? Tular rimbik le login. Masuk. Tular rimbik le sana rimbik parikin. Masuk. Yes. Nore nore parikin. Breaker. Breaker panel itu bunga putoni. Good. Ramu fikir dia. Pasti kita kini sepana. Orang target tu, bal duita. Kena ingat dong, desa kami payah le. Kita agak di balai dihantar. Matra itu dah matra balai. Ingat ini, kena kini bal kelir kelari halai confused mana jansa. Ani sama siapa le mana jansa mana halai. Ramu pas kelir balai gawai FC. Kau ni kau ni. डिफेंसिव एकदम रामी खेलेगा उनको वहाँ रहले डिफेंसिव खेल पनी एकदम रामरो तरीका एक से खेलेगा वो एफसी सेमी जा कुकु बस एक्चुअल ये डायरेक्ट पोस्ट में शास्त्र कुने ऑफ टायर ऑफ एंड कोर्सी पास रशीद और फिर जाने को क्या पास Hei, drop that sahel. Beri beri. Ramu ramu, apa? Beri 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 beri. Hei, check mana sahaja, dah mesti check dah sahel le tu. Poding la kau jeli posik sahaja. Eh, poding la kau jeli? Kali kau ke biru tu ya. Eh, chota ta ayen ay? Ata ayen ay? Rodoshak bin. Hamro mana taro ni dunia tu? Bukla ke mana? Kali ye, chota ata. हमरो ग्राउंड को पारी होनी है हमरो देखे चाहे कैंटीन छा तो हमरो ले यानी रुको यार शुरू में आपका सही तो पारी तो खाजा बुझारू खाना सपनों ने छा रा गांव को देवी भाग मत भीता कैंटीन छा रोटल साइट में तो पहले कहीं सीट ना पाऊं पाऊं भाई ना वाले मार्क साइट पे जाना सपनों हो चाहे रा बार आपको दौर को निम्ति सही योगदान बड़े बड़े के काम देख रहे हैं कुछ वाले राम राम बॉल हलाई पुश करी फ्रेम देखी बाहर गोल बार बार वास सफल तुझे देखी कुछ राम क्लियर सब क्लियर कुछ नहीं बल्ले राम का मौका अच्छे विश्वास भाई Kerbau direct shortline tayar, Ramro. Kerbau ini skor berapa chance raya kita? Bas pada FC Sunya, Ramro lagi FC T, Ramro defender. Kurang kita, okey ada cina gol keeper lah. Jitu stop cawan. Ramu clear kau deh, berpowerful clear.
फिर खतरा छ भनेको को खेलाडीको खुट्टामा बल राम्रो पास दिने प्रयास तर अलिकति असफल रहेको छ फेरि पनि राम्रो पास त्यो बललाई भेट्न सक्छ र सक्छ र भेट्यो पनि राम्रो मौका तर मिस भएको छ तर खतरा टलेको छैन अहिले पनि र यो सिधै गोल किक र यो ब्याक किक पाँच बोटेलाई यो खेलमा कमब्याक गर्न अलिकति साह्रै पर्नेछ किनभने खले गाउँले यो म्याचमा तिन गोलले लिड गरिरहेको छ सायद यहाँ के भएको छ रेफ्रीद्वारा विशेष